Zam Saham mahu lepaskan TRW Kelantan FC. Pemilik kelab TRW Kelantan FC, Nori Zam Tukiman meluahkan perasaan bagaimana beliau mengambil alih tampuk kepimpinan kelab yang dibelenggu hutang dan cuba menambah baik kelab dari segala segi sejak dari tahun 2020. Beliau turut menyatakan pihak ke KAFA yang mahu belum melunaskan hutang sebanyak 3.8 juta ringgit kepada pihak beliau sejak beliau mengambil alih kelab. Zam Saham turut mengakui banyak perancangan termasuk menambah baik fasiliti untuk TRW yang beliau rancang masih belum tercapai, antaranya membina pusat latihan Kelantan sendiri. Beliau menjelaskan jika siapa yang merasakan dirinya tidak mampu menggalas tanggungjawab sebagai pemilik kelab, beliau sedia untuk melepaskan Kelantan FC kepada sesiapa yang layak. Jika rasa saya tak cukup bagus dan tidak layak jadi owner kelab ini, saya terfikir untuk melepaskan sepenuhnya saham pasukan Kelantan FC ini kepada individu yang mampu. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.